Uhum. Jadi bagaimana uh, Aji melihat kaedah rawat ni yang menggunakan uh, cucuk vaksin ni Adakah perkara yang tepat atau sebaliknya dengan isu-isu yang viral sekarang ni Aji Sesungguhnya yang halal itu jelas dan yang haram itu juga jelas Bagaimanapun di antara keduanya terdapat perkara yang tidak jelas Yang ini yang syubhah yang mana ramai orang yang tidak mengetahuinya Uh, jadi uh, apa ni kita tengok dari segi satu perspektif yang sedang berlaku di depan mata kita sekarang lah. Yeah. Mm -hmm. Jadi kalau kita tengok apa ni, kalau kata setahun yang dulu kita cerita pasal virus, uh, sekarang ni kita cerita pasal vaksin. Okay, mm -hmm. dan uh, dan kita tahu bahawa uh, dalam kata mudah, yeah, bahawa vaksin ni adalah uh, rawatan dari segi aspek pencegahan. Itu dia punya dia, dia punya orang kata apa Dia punya uh, Kata kunci lah yeah, Dia yep. maknanya yep. So saya nak terangkan bahawa Jenis-jenis rawatan ni memang ada banyak Jenis-jenis yeah, Kita apa Kalau kita kata uh, Dari segi uh, Kita gunakan orang putih sikit ya, ni. Uh, Kita kata pro, uh, Kalau kita kata health tu Kita ada Promotive health Macam mana kita nak promote health yeah? Ataupun mm -hmm. uh, Dari segi preventive Uh, ini semua semua perkara, perkara yang sebelum dia pergi ke peringkat yang lebih teruk yang memerlukan kuratif uh, yeah. uh, ataupun kalau kata dia lagi teruk nanti jadi rehabilitatif ataupun dia lagi teruk lagi dia jadi paliatif uh, saya bekerja di apa ni di uh, dulu saya bekerja beman di pusat perubatan Universiti Malaya uh, lama 35 tahun mm -hmm. hidup saya uh, habis di hospital Uh, tapi uh, saya melihat bahawa uh, bermacam-macam rawatan uh, ada uh, buat masa ni yeah, cukup banyak. Jadi apa yang hmm. saya sebut tadi tu semua ada. Yeah. So yeah. maknanya uh, kita berkait pada kepada kepada kita lah Maknanya kalau kita kita cerita dari segi jen jenis uh, rawatan ni mestilah ada dia punya kepakaran dia. So tapi kalau kita tengok sudut macam mana ke seseorang tu sampai peringkat Uh, dia pergi ke hospital okey maknanya jadi sakitlah ya yeah. hmm. jadi sebenarnya ke adalah sebab-sebabnya itu sebab kita kena kaji sebab-sebab dia tu tadi saya dah sebut dari segi uh, pemakanan kita dan saya saya pasti uh, kita pun sudah maklum tentang apa yang Rasulullah kata bahawa di akhir zaman ini adalah punca banyak apa ni uh, penyakit adalah dari segi perut dari segi pemakanan kita tu dari segi pemakanan tu hmm. saya ulang lagi sekali. Yeah, jadi itu yang itu yang jadi-jadi itu sebab kalau kita tengok rekod-rekod yang dibuat oleh Malaysia ni dari segi diabetes tu jangan lah. Belum cerita lagi uh, orang kata apa ber, ber, yang bersangkutan dengan penyakit jantung dan dan related apa semua ni. Jadi bermaksud bahawa apabila kita sampai peringkat yang yang masuk hospital tu sudah kira dah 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 orang kata apa kena melakukan lah. Kena, kena kita melakukan rawatan tapi yang sebaik-baiknya adalah preventif ataupun promotif, itu yang paling baik sekali itu yang paling baik sekali maknanya kita kena orang kata, buat benda-benda itu dulu kan, dan uh, seperti mana Ustaz Fawaz kata tadi ok, uh, macam saya kerja di hospital, kadang-kadang lah. memang saya kerja di hospital, saya selalu uh, bila, bila saya keluar rumah okay, saya mesti ingatkan semua pesakit-pesakit saya sebab mm -hmm. uh, sepanjang 35 tahun saya, saya berkhidmat di hospital, tak pernah lah orang kata apa saya rasa liat nak keluar rumah, nak pergi hospital tu tak ada. Sebab bila saya keluar rumah, saya sebagai petugas kesihatan, nanti okay, bila kita keluar rumah memang niat kita nak tolong orang. Ini semualah, uh, uh, farmasi ke, nurse ke, doktor ke, apa ke bila kita keluar tu memang niat kita, apa, nak, nak, nak apa orang kata, nak membantu orang lah, ya, yeah? dan uh, apabila kita tengok, apabila kita tengok pesakit-pesakit di hospital sama ada uh, pesakit luar ke, pesakit dalam ke, dalam buatan dan sebagainya, seperti yang Ustaz Fawaz kata tadi lah, saya kalau tengok pesakit ni memang saya sentiasa bersyukur lah selalu saya tengok pesakit, saya bersyukur, itulah yang saya tanam di dalam diri saya Okey, itu sebab apa, perkara-perkara ni menjadi sebahagian daripada hidup saya lah jadi benda-benda hmm. macam ni yang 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 menjadi satu kekuatan bagi kita untuk terus berkhidmat. Ya, itu sebab uh, walaupun saya ni sekarang dah dah orang kata dah berpinting kan Ustaz kan. Uh, hmm. Tapi jiwa tu masih jiwa lagi ada jiwa, jiwa tu lagilah, jiwa. Jiwa tu masih ada Loh, lagi ah ya. selagi, Loh. Uh, selagi uh, apa ni, kita boleh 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 berkhidmat kepada manusia ni, kita buat. Hmm. Uh, sebab hmm. saya dulu saya dulu diajar Apabila kita tengok macam Ustaz Fawaz kata tadi apabila apabila kita tengok orang sakit tu maknanya Tuhan tarik nikmat daripada seseorang. hmm, hmm, hmm. Dia tarik nikmat satu sel. Dia dia tarik nikmat satu sistem. Dia satu hmm. apa dia satu anggota dan sebagainya. Hmm. Jadi itu yang bila Tuhan tarik nikmat tu tu yang kita nampak dekat dekat hospital tu. Orang yang sakit tu. Hmm. Dia tarik nikmat dan dan apa ni kita tahu bahawa apabila Tuhan tarik nikmat kita sakitlah. So dia so hmm. kesihatan ialah ni satu nikmat yang cukup besar apabila Tuhan tarik je, kita rasa satu benda yang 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 su yang, yang sukar untuk kita hadapi. Ya. Yeah. Ha, tetapi kita tahu bahawa disebabkan penyakit tu ada dua sebab lah. mungkin disebabkan oleh dosa-dosa yang kita lakukan ataupun hmm. kalau bukan itu disebabkan oleh Tuhan nak uji dia, uji kita. Hmm. Jadi maknanya hmm. dia tetap tarik nikmat tu. Nah, itu sebab apabila kita nak berdepan dengan orang sakit ni kita jangan tengok orang sakit saja kita kena tengok ah kenapa dia <laughs> kenapa hmm. dia sakit tu apa tu jadi begitu yang yang apa ni kita kena nak jadi petugas kesihatan bukan mudah lah. Yeah, uh, yeah, kena yeah. ada kekuatan dan sebagainya itu sebab uh, yang saya tadi menjawab balik pada apa yang ustaz cakap tadi kita ada pelbagai jenis uh, rawatan yang hmm. daripada hujung ke hujung Maya daripada preventive, promotive, curative, rehabilitative maknanya pemulihan Ustaz hmm. lepas tu yang palliative tu maknanya dah akhir lah Maya dah tak tahu apa nak buat lagi ha, kita bagi palliative care saja. so perkara tu semuanya uh, kita kena buat dengan cara yang paling tertib sebab dengan pesakit-pesakit ni memang memang betul-betul kita tahulah maknanya siapa yang siapa yang bekerja dengan pesakit ni ekspresif macam sekarang kan Ustaz kan kalau siapa kerja ke ICU sekarang dia akan fahamlah apa yang saya cakap ni. Yeah, yeah. Di mana di mana kita nak tahu sama ada nyawa tu dicabut atau tak nyawa tak dicabut tu ha, siapa duduk kat dalam ICU tu dia tahulah. Jadi makna no, nah. poin yang poin yang saya nak cakap kat sini begini. Sebab tadi pun saya dah share apa jumlah pesakit yang ada mm -hmm. uh, ke ICU, nah, kat ICU nak hampir 900. Lepas yeah. tu yang ada ventilator. Ini mm -hmm. perkara ni bukan satu perkara yang main main lah. Jadi jangan buat main dengan perkara ni eh. Kalau tak kena hmm. kat kita tak apa. Tapi kalau dah kena ah, macam tu lah. Eh. So kesedaran tak tu, tak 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 tu tak tak tak. saya setuju dengan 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 apa Ustaz Fawaz tadi lah. Betul-betul apa kita betul-betul bersyukur apabila kita tak sakit. Hmm. Uh, bagaimana Haji, Haji melihat bila Haji sebut petugas-petugas uh, kita, frontliner kita yang berada di ICU tu uh, bukan setakat bekerja, mereka juga kena kuat Uh, jiwa dalam kan melihat uh, kematian hmm. dan juga dalam masa yang sama saya tengok uh, dia orang kena buat video call WC lagi oh, yeah. yang juga merupakan tanggungjawab tanggungjawab yang mereka bukan hanya mengubat uh, nak merawat termasuk juga nak merawat jiwa waris tu sendiri jadi bagaimana uh, Haji nak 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 kongsikan pengalaman Haji yang 30 tahun yang berada di hospital dengan yang ada sekarang ni yang eh uh, perlainan kita yang ada di wak wad uh, apa tu ICU yang kerja siang malam untuk kita itu pun juga masih lagi ada orang yang tidak percaya lagi. Macam itu, yang, ia, itu yang lah. itu hmm. uh, yang kadang-kadang saya rasa saya rasa kesal eh apabila ada dugak lagi suara-suara yang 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 apa ni yang mempertikaikan wujudnya virus ini lepas tu apa yang boleh di, boleh apa ni oleh virus ni macam mana dia hmm. masuk ke dalam badan kita dan masing-masing uh, menanggung daripada uh, orang kata daripada 1 2 3 4 5 tahap apabila masuk ke tahap 4 5 tu dah masuk ke ICU lah okey 4 hmm. 5 tu dah masuk ICU eh yeah. so jadi perkara-perkara ni kalau kita tengok petugas-petugas kita kat ICU saya pun tak tak ada satu perkataan yang saya nak yang yang sesuai untuk kita bagi, yeah. bagi kat mereka yang berkhidmat ni dalam mereka ter, ter, terdedah Uh, kepada uh, virus ni dan uh, hmm. apa ni dia, dia, dia terpaksa lakukan tetapi inilah uh, kita harap apa ni untuk mengurangkan perkara ni jadi kita kena hmm. orang kata bagi kerjasama dan saya uh, tahu apa yang ustaz kata tadi even uh, saya ada case di mana apa ni uh, sampai peringkat apa ni doktor tu uh, ambil phone tunjukkan keadaan pesakit tu untuk pada waris dan sebagainya sebab sebab kita nak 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 tengok tak boleh nak jumpa tak boleh kan sekarang ni even kalau kata berlaku kematian okey sampai peringkat uh, apa ni sekarang ni dia benarkan juga ustaz di mana katalah hmm. macam tadi ada satu kejadian kan dibenarkan juga apa ni dua orang anak mengikut uh, apa ni uh, jenazah hingga hingga, hmm. in, hingga ke, ke ke kuburan uh, lepas tu apabila hmm. dah diselesaikan lepas tu tak boleh pula uh, cuma cuma family tu setakat Tiket yang boleh ada di tanah perkuburan yeah itu pun apabila hmm. dah habis dah barulah boleh oh, orang melakukan apa ni uh, tahlil dan sebagainya bayangkan yeah. dia punya, uh, saya, saya pun tak tahu apa lagi nak cakap Dia punya keperitan kesian-kesian yeah, kesian, ya saya, yeah. saya saya tak ada perkataan yang saya, saya nak cakap tu sebab saya kata kepada masyarakat jangan ingat perkara ni main-main dan perkara hmm. ni bukan uh, bukan sesuatu yang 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 kita suka tidak ada mana satu petugas kesihatan nak keadaan ni jadi macam ni tidak ada yep. satu yeah, ya dan janganlah uh, sampai kita punya pemikiran tidak waras ya yeah, dan mengatakan perkara-perkara hmm. yang bukan-bukan apabila kita hmm. menghadapi uh, pada saya balak yang besar nilah uh, di mana tiap-tiap yep. hari uh, kita punya dinamik ni berubah-ubah dengan dengan hmm. begitu banyak perkara-perkara uh, yang kita kena atasi ustaz. Jadi maknanya yep. dia punya tekanan dekat ICU tu bukan saja fizikal tapi tekanan dari segi mental Tekanan dari Betul. segi spiritual So, Betul. tolonglah Tolonglah hmm. melihat bahawa bukan Perkara ini bukan satu perkara Yang boleh kita bawa main-main lah. Betul Saya, uh, tapi ada juga Pegawai jatim uh, yang uh, yang Kedai jatim hmm. di uh, Hospital, mereka hmm. ni juga Menguruskan uh, jenazah uh, Covid Saya lihat memang uh, Kesukaran dan juga pengorbanan Mereka ni cukup besar je Kena, uh, dengan dengan pakai PPE dan juga kena hantar ada yang baru ni yang kata viral di Sabah kan yang yeah. kena naik naik board ah itulah pegawai jakim yang ditempatkan jadi pengorbanan mereka ini cukup besar jadi kalau kita sendiri yang tak jaga tidak ambil kaedah doa cegah rawat yeah. dan juga tawakal ini hanya kita anggap bahawa ini main-main itu akan menyebabkan satu bencana yang lebih besar bermulanya daripada kita lah.